kompetent versus Muslim yang mungkin bawa mudarat kepada masyarakat berbanding benefit. So dalam konteks itu macam mana pula? Okey, so kalau kita kalau kita perlu untuk membuat pilihan antara Muslim yang korup dan juga non-Muslim yang profesional contohnya. Okey, dekat sini adalah satu dilema yang cukup sukar untuk kita kupaskan sebab dia ada dua benda kat situ. Muslim itu akidah, korup itu adalah akhlak. Non-Muslim adalah isu akidah dan profesional itu adalah isu akhlak. Maksudnya lah hasil daripada itu kan. Okey, kalau kita nak kira tentang isu akidah yang pertama tidak boleh tidak memang kena pilih based on akidah. Kalau kita beriman, memang kena pilih orang Islam. Okay, itu sebab orang Islam lebih tinggi lagi daripada orang bukan Islam berdasarkan hukum fiqh. Kalau kita tengok kepada maqasid syariah, satu benda yang kita panggil lah dalam konteks Islam, bila kita nak buat satu-satu decision fiqh aulawiyat kita panggil, so kita akan tengok kepada maqasid. So kita paling nak jaga adalah apa? Yang pertama adalah agama. So apa-apa pun yang kita akan jaga adalah agama. Sebab tu kita akan memilih berdasarkan akidah. Tapi kalau isu akhlak, ini adalah yang kedua. Contoh worst case adalah kita contoh kena pilih Muslim yang korup contoh kan. Isu korup tidak korup. Walaupun ini adalah Muslim korup, dia akan membahayakan isu corruption, dia akan membahayakan harta. Kalau dalam maqasid syariah, harta ni terletak kepada yang kelima kalau tak silap saya. Kiranya agama tu lebih penting untuk diperjuangkan berbanding harta. Contoh kalaupun negara kita kaya raya tetapi yang memimpin ataupun Islam itu dipijak-pijak, maka tak ada guna ada harta. Tapi saya tahu benda ni mesti kontroversi kan. Sebab tu paling kita nak adalah Muslim yang profesional. Ini kalau daripada sudut konteks untuk mengcompare antara dua. Muslim yang korup pastilah lebih tinggi di sisi Allah daripada sudut akidah kerana dia ada akidah. Akidah ni siapa yang mengaku Allah, dialah yang amal dia akan diterima kan. Tapi kalau dalam ketika nak membuat pilihan antara contoh kita nak memilih antara dua yang contoh semua pun tak berapa okey. So kita pilih yang paling less mudarat kepada agama, tu yang pertama. Kemudian barulah less mudarat kepada yang lain-lain. Kita memilih kepada akidah, tapi tidak bermaksud kita agree dengan Muslim yang obviously dia melakukan corruption. So kalau ada option lain selain yang korup itu, maka kita akan pilih yang less korup lah, macam tu. Tapi ada juga yang berpendapat untuk dalam kita memilih contoh apa yang berlaku dekat Malaysia adalah dia ada coalition kan, dia ada gabungan-gabungan. So bila gabungan-gabungan, kita tengok semua gabungan pun ada Muslim dan non-Muslim. Tapi antara benda yang patut kita tengok juga adalah di antara semua coalition tu yang mana yang paling didominasi oleh orang Islam, ataupun kalau ada tak di dalam gerakan tu ataupun coalition tu yang mempunyai orang-orang yang obvious membenci Islam. Yang tu kita tak bolehlah pilih. So kita akan pilih orang-orang yang obviously adalah kepada Islam. Dalam keadaan lose-lose situation, maksudnya antara semua pun teruk, lepas tu ke aku tak patut mengundi, so tidak pergi mengundi itu adalah lebih teruk lagi daripada tersalah pilih.